Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okay, hari ini iaitu 10 Oktober 2023 jam 3.24 petang. Okay, anda bersama dengan saya iaitu Ai. Okay, dengan blog yang saya ada ini adalah DapatBelajar.com. Okay, seperti yang sebelum ini, okay, saya telah kongsikan dengan anda semua skrip Python untuk membuat aplikasi task management. Okey, dan pada hari ini pula saya akan kongsikan dengan anda semua aplikasi Translator. Okey, yang menggunakan skrip Python juga. Okey, inilah skrip Python yang saya telah buat untuk aplikasi ini. Mempunyai bahasa Arab, English, Malay, Indonesian, Japanese, Korean, Thai, Vietnam, Tagalog, Tamil. Okey, dan dekat sini juga ia mempunyai maksudnya ada mengeluarkan suara juga aplikasi ini. Okey, apapun kita terus saja start. Okey, saya akan menggunakan CMD ataupun command prompt untuk start aplikasi ini. Okey, kita type saja Python trans.py. Okey, dan dekat sini saya akan typekannya sekarang. Sudah hujan. Okey, kepala saya pening apabila membuat aplikasi ini. Lebih baik saya tidur. Okey, jadi sekarang ni dengan menggunakan ayat ini, okey, saya akan cuba translate-nya kepada Arabic language ya. Okey, kita translate. Okey, dan kita play. الآن السماء تمطر. رأسي يدور عند تقديم هذا الطلب. من الأفضل أن أنام. Okey, selepas itu kita cuba play menggunakan bahasa English ataupun English language. Kita translate dulu. Okey, so kita play. Now it's raining. My head is spinning when making this app. I better sleep. Okey, jadi seterusnya kita akan cuba menggunakan bahasa Malaysia lah. Okey, kita translate juga. Okey, kemudian kita tekan play sound. Sekarang sudah hujan. Kepala saya pening apabila membuat aplikasi ini. Lebih baik saya tidur. Okey, seterusnya kita akan menggunakan Indonesian. Okey, selepas itu kita tekan translate. Okey, kita kemudian tekan button play sound. Sekarang hujan. Kepalaku pusing saat membuat aplikasi ini. Lebih baik aku tidur. Okey, jadi seterusnya kita cuba kepada Japanese. Translate. Dan juga tekan play sound. 今は雨が降っています。このアプリケーションを作成しているとき、頭がクラクラしています。寝た方がいいよ。Ya, terbaik. Okey, selepas itu kita akan gunakan bahasa Korean. And then kita tekan button translate. Dan juga klik button play sound. 지금은 비가 내리고 있습니다. 이 앱을 만드는데 머리가 핑핑 돌더라고요. 나는 잠을 잘 것이다. Okey, kita cuba kepada bahasa Thailand. Translate.
Kemudian kita tekan button play sound. ตอนนี้ฝนตกหัวของฉันหมุนเมื่อสร้างแอปนี้ ฉันนอนดีกว่า Oh, pening aku. Okey, kita cuba kepada Vietnam. Translate. Okey, kita klik di bahagian play sound. Bây giờ trời đang mưa. Đầu tôi quay cuồng khi làm ứng dụng này. Tốt nhất là tôi nên ngủ đi. Okey, kemudian kita cuba kepada Tagalog. Tagalog dia adalah bahasa untuk negara Filipina. Okay, play sound. Ngayon ay umuulan. Umiikot ang ulo ko kapag ginagawa ang application na ito. Mas mabuting matulog na ako. Okey, kemudian last kali kita menggunakan bahasa Tamil. And then kita klik button translate. Kemudian kita klik button play sound. இப்போது மழை பெய்கிறது. இந்த பயன்பாட்டை உருவாக்கும் போது என் தலை சுற்றி வருகிறது. நான் நன்றாக தூங்குகிறேன். Ya, itu sahaja. Okey, apapun selepas ini saya akan kongsikan kepada anda semua. Okey, untuk aplikasi ini. Okey, dia punya exe. Okey, saya akan compilekan dia ke dalam bentuk exe. Okey, dan keduanya saya akan berikan juga kepada anda semua skrip penuh okey untuk aplikasi ini. Dan untuk mendapatkannya anda bolehlah layari ke blog saya iaitu DapatBelajar.com. Okey. Dan kalau anda ada sebarang komen ataupun cadangan, okey, anda bolehlah tinggalkan komen-komen anda di bawah di bawah description ini ataupun di bahagian komen. Okey, dan kepada mereka yang masih belum subscribe untuk YouTube saya ini, silalah subscribe dan saya akan buat seberapa banyak perkara lagi, iaitu berkongsikan banyak lagi perkara dengan anda semua tentang apa yang saya pelajari ialah daripada dulu sehinggalah saat ini. Okey, apapun, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.